Mana kau sadu? Come on, gila tanki titi lit bye. Cici dolar. Betul. Oh sini. Cici dolar. Elak cici. Nervous lah. Nervous. Dia pusing toilet tu. Dah ready. Dia okay sampai dia? Okay, dia macam kereta api laju dia. Steady gang. Laju dia belakang. Kau jangan tinggal orang. Tiba-tiba. Come on. Power. Captain. Clear GRC. Last. 2 to 100 meter. Come on. Ni dia captain kita. Come on. Muka PD yang terbaru. Bawah 50. Berjaya misi ni hari. Kejap. Ini mau. Ini aku. Hey, ini nak minta kejap rumah ke apa ni? Okay. And then saya nak ucapkan ada cici. From training punya kat sini dan juga captain saya. Ini dia captain dia. Dan juga. Bawang.